Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wa ansur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Jadi hari ini saya baru beli kamera webcam saja, tak ada apa-apa pun, sekadar untuk tunjukkan muka saya. Mungkin bosan tak nampak muka, ataupun sekadar nak tunjuk ekspresi muka saya ketika mengajar. Mungkin ada yang tengok belakang apa, ada gitar pula ni. Sebenarnya itu perhiasan saja. Gitar tu dah lama dah, lebih kurang dah dekat 10 tahun dah sebenarnya. Dah tak main lagi pun, setakat perhiasan saja. Eh, lupakan yang belakang tu. Kita lihat pada pendidikan tajwid. Hari ini kita nak lihat hukum tajwid, iaitu pada tajuk mad wajib mutasil. Pada minggu yang lalu, kita semua pelajar semua sekalian, kita dah mempelajari iaitu mengenai hukum pengertian mad, iaitu maknanya panjang, dua harokat. Kemudian mad asli, mad terbagi pada dua, mad asli dua harokat saja. Kemudian dengan mad far'i, iaitu mad yang mempunyai pelbagai-pelbagai hukum, lebih kurang dalam 20-30 hukum. Saya pun tak berapa ingat. Untuk hari ini kita masuk pada mad far'i yang pertama, iaitu mad wajib mutasil. Jadi pelajar-pelajar sekalian tengok pada muka surat yang ke-15. Ya, okey, saya besarkan ni biar semua nampak. Saya tekan F11. Okey. Ya, semua nampak ya. Pelajaran yang ke-5. Mad wajib mutasil, erti dia mad wajib mutasil terjadi apabila mad asli bertemu dengan huruf hamzah dalam satu perkataan. Ini saya rekod ke tidak ni? Saya lupa. Oh, record. Okey, saya ulang balik semula. Mad wajib mutasil terjadi apabila mad asli bertemu dengan huruf hamzah dalam satu perkataan. Apa ceritanya? Mad asli kita sudah tahu. Jadi kita kalau tak ingat lagi, kita balik semula tengok mad asli macam mana. Mad asli iaitu kita tengok di bawah sekali ini. Alif, ya, waw atau one leaf waw ya, yang tiada baris bertemu dengan huruf hamzah. Okey. Dia bagi contoh di bawah, iaitu dua bahagian, iaitu bahagian kadar harokat saja. Kadar panjang mad wajib mutasil. Kadar panjang harokat mad wajib mutasil 4 atau 5 ketika sambung. Sambung di sini iaitu ketika, bukan sambung, ketika hamzah berada di tengah-tengah perkataan. Ya, di tengah perkataan. Kita kena pastikan, kita kena tahu, iaitu ini satu perkataan, ini satu perkataan, ini satu perkataan. Sebab dalam Al-Quran perkataannya amatlah rapat, sehingga kan kita kemungkinan tidak pasti iaitu ia satu perkataan atau tidak. Jadi kalau kita lihat di sini, sebenarnya dalam Quran pun dia, ini contohlah, saya dapat tunjukkan. Ini satu perkataan, ini satu perkataan. Kalau salah faham, kita fikir ini satu perkataan, kita fikir ini mad wajib mutasil. Sedangkan dia ini di luar perkataan yang lain. Ini perkataan yang lain. Jadi kita balik semula, kalau kurang memahami, kita baca balik semula supaya kita faham. Kadar panjang harakat mad wajib mutasil, kadar panjang harakat mad wajib mutasil ialah 4 atau 5 harakat ketika wasal. Wasal baca terus, iaitu hamzah berada di tengah. Al-malaikah 4 harakat ataupun 5 harakat. Kemudian waw ja-u-ka. Yang mana ni mad wajib? Iaitu sebelum hamzah ya, bukan selepas. Iaitu kita nampak ada garis panjang ni. Ni hamzah, ini huruf alif. Ja di situ yang mad wajib mutasil. U di sini iaitu mad asli. Macam mana kita nak tahu dia mad asli? Atas huruf waw di sini tiada tanda apa-apa. Kalau tiada kubur, tidak bertanda, maknanya ceritanya akan panjang. Kalau kubur bertanda, cerita pendek. Ini kubur siapa ni? Mana saya tahu? Ceritalah orang. Ha, itulah kita nak senang faham. Iaitu waw ni mati sebenarnya, tapi tak ada bertanda. Okey. Si at huruf ya di sini, si di situ 6 harokat berjumpa dengan hamzah. Okey. Kemudian yang bahagian kedua, iaitu kadar bacaan panjangnya jika hamzah berada di akhir perkataan. Saya besarkan lagi sekali. Jika hamzah berada di akhir perkataan, maka bacaan dengan 4 atau 5 atau 6 harokat ketika berhenti. Di sini iaitu dalam satu kalimah dia di hujung sekali, dan kemudian kita nampak ada nombor. Ini nombor sebenarnya. Contohnya yasha, kerana dia boleh jadi seperti mad arid disukun, maka bacaan dia 4, 5 atau 6. Walau bagaimanapun, ini adalah mad wajib mutasil. Wow, bisu. Mana hukum mad dia? Mad dia itu wow,
nanti berjumpa hamzah. Ya, hatta tafi. Okey, ya di sini mad wajib mutasil, ini bacaan waqaf. Ini ada dua perkataan, hatta di sini satu, tafi di sini satu. Baik, info dia, dalam Al-Quran Rasam Usmani, huruf mad diberi tanda panjang sebegini di atasnya bagi menunjukkan hukum mad melebihi dua harokat. Rasam Usmani ini iaitu cara penulisan yang telah dipersetujui, yang ditulis di hadapan Nabi kemudian dibacakan dan Nabi setuju, kemudian disimpan Al-Quran tersebut sehinggalah Islam tersebar ke seluruh dunia. Kemudian Rasam Usmani ini, penulisan tersebut ditulis banyak-banyak, disebarkan ke setiap negara. Maknanya kalau nak dikatakan Al-Quran ini memang telah ditulis ketika zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis demikian juga ditulis pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dihafaz dan ditulis. Ya, dua-dua ada. Cuma Nabi melarang sebelum menghafaz hadis hendaklah hafaz Al-Quran dahulu. Okey, larangan dia iaitu jangan tulis bercampur aduk, nanti akan keliru. Okey. Nota, tanda pangkah di sini menunjukkan bacaan berhenti. Jadi apakah yang kita pelajari hari ini? Iaitu kita pelajari hari ini apakah makna mad wajib mutasil? Mad wajib mutasil iaitu mad asli bertemu hamzah. Mad asli bertemu hamzah. Berapakah kadar bacaan panjangnya? Iaitu 4, 5 atau 4 atau 5 sekiranya bacaan itu satu kalimah yang bersambung. Kemudian dia menjadi 4, 5 atau 6 sekiranya bacaan waqaf. Jadi semoga bermanfaat video ini. Jadi saya ucapkan terima kasih kerana menonton. Jadi kita berjumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.